Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera uh, kepada semua pelajar-pelajar baru khususnya bagi pelajar-pelajar uh, Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka UiTM uh, Cawangan Kelantan Kampus Macang. Okey, uh, tahniah ya, tahniah. Tahniah saya ucapkan kepada kepada semua pelajar yang telah berjaya menjejakkan kaki ke UITM, ya khususnya dalam bidang uh, dalam program Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Okey, uh, izinkan saya memperkenalkan diri saya. Saya Puan TSM Milia Binti Abdul Manan yang merupakan Ketua Pusat Pengajian bagi Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka UITM Cawangan Kelantan Campus Macam. Okey, aa... Uh, Kat sini saya nak share sedikit lah, ya berkenaan dengan apa yang ditawarkan di Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka UITM Kelantan. Okey untuk pelajar-pelajar mendapatkan sedikit makluman dan aa, memahami ya secara asas ya apa yang kita ada di sini. Okey, secara general ya, secara asasnya Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka Uh, menawarkan 9 program peringkat diploma, 11 program peringkat ijazah sarjana muda dengan kepujian, 2 program uh, double degree, 5 program peringkat sarjana atau master dan 1 program peringkat doktor falsafah atau PhD. Ya, selain daripada Kelantan, Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka juga ditawarkan di kampus Kedah, Perak, Selangor, Melaka dan Sarawak. Okey, uh, ini adalah gambaran awal ya, yeah, Fakulti uh, uh, Faculty of Art and Design di Kelantan ya. Yeah. Okey, for your information, sedikit makluman berkenaan dengan uh, FSSR ya nama pendek bagi Fakulti Lukis dan Seni Reka adalah FSSR aa, di Kelantan ya yang ditubuhkan pada 1996 kita bermula dengan dua program ya setelah itu kita kembangkan daripada dua program ya kita tambahkan lagi kepada aa, empat program keseluruhannya dan sehingga hari ini aa, FSSR Kelantan menawarkan empat program pengajian peringkat diploma Okey, ini adalah uh, barisan pengurusan akademik fakulti yang mana uh, ianya diterajui oleh seorang ketua pusat pengajian ya iaitu saya yang mana juga ya turut dibantu okey oleh empat orang penyelaras program yang uh, mengetuai setiap program di dalam uh, fakulti ya. Kalau ikutkan setiap program ada penyelaras masing-masing ya yeah, nanti you all akan jumpa semua penyelaras masing-masing dan mengetahui lebih lanjut setiap program yang pelajar uh, uh, yang ditawarkan oleh pelajar uh, kepada pelajar ya yeah. kita mulakan dengan Dr Mat Ridwan Samsudin iaitu penyelaras program seni reka grafik dan media digital ya yeah. kalau kita perasan tadi you all semua perasan dalam tag tengok ada tak tulis CAD 111 ya. itu adalah program seni reka grafik dan media digital. Puan Anis Ediana pula, Puan Anis Ediana Muhammad Fauzi merupakan penyelaras program diploma seni reka tekstil AD112. Ya, C Azhar I Aziz ya merupakan penyelaras program bagi diploma seni reka logam halus ataupun AD113 ya kita ada satu lagi program yang di mana Dr Az Muhammad Azman Omar merupakan penyelaras program diploma seni halus ya atau dikenali sebagai fine art ya ini adalah empat barisan penyelaras program aa, dan aa, merupakan pengurus ya akademik fakulti seni lukis dan Seni Reka di UiTM Kantan Okey sedikit saya nak sharekan ya. Uh, semua pastinya terpelajar-pelajar tertanya-tanya macam mana sebenarnya uh, pengkuliahan ya sesi pengkuliahan bagi FSSR Kelantan. ya. Uh, jadi sini saya nak kongsikan sedikit uh, untuk pengetahuan semua pelajar ya khususnya pelajar-pelajar baru ya kemasukan pelajar FSSR Kelantan, UITM Cawangan Kelantan bagi sesi pengkuliahan 2014 ya iaitu bermula Oktober 2021 hingga Februari 2022 ya semua pelajar bermula dari semester 1 sehingga semester 5 akan menjalani sesi pengkuliahan di dalam kampus ya jadi ini bererti pelajar-pelajar perlulah ya datang ke kampus atau kembali ke kampus untuk menjalani pengkuliahan mereka Okey, Kaedah pengkuliahan pula dijalankan sama ada secara ODL, ya, bersemuka face-to-face -face, ataupun gabungan di antara ODL dan juga uh, bersemuka, ya. Ini, sesi pengkuliahan ini adalah berlaku di dalam kampus, ya. Bagi pelajar-pelajar yang terlibat, ya, bagi kursus-kursus yang melibatkan syarahan sepenuhnya seperti kursus-kursus universiti antaranya english ya pengajian agama dan lain-lain khusus tersebut merupakan kursus dijalankan secara atas talian ataupun jarak jauh ya iaitu odl namun begitu ia berlaku di dalam kampus ya sebab pelajar-pelajar sudah berada di dalam kampus nanti lain-lain okay. kursus yang melibatkan studio, bengkel, makmal dan juga praktikal adalah dijalankan secara bersemuka dan ada juga yang dijalankan secara gabungan ataupun blended ya yeah. masih lagi berlaku di dalam kampus. Yeah. Penempatan pelajar-pelajar di dalam kolej uh, ad, uh, di dalam kampus adalah diwajibkan di mana pelajar akan ditempatkan di kolej uh, kediaman yang terdapat di dalam kampus. Okey, ini adalah sesi uh, jadual penjadualan uh, bagi program di Fakulti FSSR, eh, di Fakulti uh, UITM Cawangan Kelantan bagi sesi pengkuliahan uh, 20214. Ya. Eh, di mana kalau tengok di sini untuk seni reka grafik dan digital, pelajar semester 1 akan mula masuk pada uh, ke kampus dan daftar pada fasa pertama ya iaitu 15 dan 16 Oktober 2021 ya fasa pertama manakala untuk pelajar-pelajar semester 2 hingga semester 6 seni reka grafik akan masuk pada fasa kedua okey bagi seni reka tekstil seni reka logam halus dan juga seni halus semua pelajar yang bermula daripada pelajar semester 1 hinggalah semester 6 perlu berada di kampus Bermula ya pada fasa pertama, iaitu pada 15 dan ataupun 16 Oktober 2021. Fasa pertama ni adalah di mana pelajar mula masuk ke kampus pada tarikh yang telah ditetapkan di situ. Okay. Jadi jika mana-mana pelajar yang kurang memahami bolehlah hubungi aa, saya ataupun penyelaras penyelaras program masing-masing. Okey, saya nak kongsikan sedikit ya berkenaan dengan program akademik yang terdapat di uh, FSSR UiTM Kelantan, ya. Uh, kalau tengok dekat sini apa yang kita ada seperti saya jelaskan tadi ada dah awak dah nampak, eh ya, pelajar semua dah nampak punya laras so apa nama dia sebenarnya kalau ikutkan tengok kod dekat sini ada CAAD 111, CAAD 112, CAAD 113 dan CAAD 118 itu adalah kita punya kod ya kod bagi program-program yang terdapat di situ jadi sendiri ke grafik dan media digital dipanggil 111 manakala sendiri ke tekstil dipanggil CAAD 112, seni reka logam halus 113 dan CAAD 118 adalah khusus seni halus. Ya, semua kursus-kursus yang ditawarkan, kursus diploma yang ditawarkan di sini sesi ataupun jangka masa pengkuliahan adalah selama dua tahun setengah ya, iaitu lima semester ya pelajar jangan, jangan risau rasa macam lama tak sebenarnya setiap semester pelajar akan menjalani atau akan belajar setiap kursus yang berbeza ya yang bersesuaian bagi setiap program okay, ini saya nak sharekan sedikit ya gambaran ya apa yang apa yang terdapat di dalam apabila disebut sebagai uh, seni reka grafik dan di, media digital uh, inilah hasil kerja pelajar yang saya kongsikan dekat sini kebanyakannya adalah hasil kerja pelajar ya supaya pelajar lebih memahami apa yang uh, pelajar masuk. Don't worry lepas ni nanti setiap uh, penyelaras program akan terangkan dengan lebih lanjut ya saya cuma bagi surface saja ya untuk share kepada pelajar-pelajar. Okey So kalau tengok AD111 ni lebih kepada teknikal ataupun topik grafik lah ya. Image, fotografi, grafik, ilustrasi, ilustrasi dan sebagainya. Ini semua adalah hasil kerja pelajar. Yang mana pelajar-pelajar grafik bolehlah mendapat inspirasi daripada sini dan menjadikan motivasi agar dapat menamatkan pengajian dengan cemerlang ya. Apa-apa pun target pelajar apabila masuk mula mendaftar Ya, masuk belajar pertama sekali adalah untuk mendapatkan ilmu pengetahuan di samping apa nama ilmu-ilmu lain dan juga mencapai ya menamatkan pengajian ya, dengan cemerlang dan memperolehi segulung sijil diploma ya, okey So ini adalah hasil kerja AD111 ya. Ini semua hasil kerja pelajar Itu adalah pelajar-pelajar ya. Ketika mana mereka berada di dalam kampus So ini peluang kepada pelajar untuk kembali ke dalam kampus ya, Dan menghasilkan karya-karya yang menarik seperti ini ya. Malah boleh membuat lebih baik lagi Okay, ini hasil kerja pelajar dan ini untuk ED112 ataupun sendiri ke tekstil ya. Pelajar dikenalkan dengan pelbagai teknik penghasilan fabrik ya penghasilan bukan menghasilkan fabrik menghasilkan bukan saja menghasilkan fabrik menghasilkan juga reka corak fabrik ya so ini adalah apa sedikit penerangan ya di mana pelajar akan mempelajari tiga disiplin utama tenunan seni cetak dan juga batik ya right? So ini hasil kerjanya. Dan kat sini dia ada batik, ya, fabric, ya, dan juga seni cetak ataupun printing. So do not worry, you're going to learn this one step by step. So your, your lecturer, your lecturer will guide you, ya, so that you can achieve, okay, up till, ya, sehingga ke tahap ini, okay? Right, sini adalah contoh-contoh kerja yang dihasilkan oleh pelajar ini juga adalah hasil kerja pelajar dalam bidang tenunan ya dalam bidang tenunan okey untuk uh, AD113 ataupun seni reka logam halus ini semua adalah merupakan hasil kerja tangan pelajar yang mana pelajar mempelajari ya uh, apa nama dua bidang utama iaitu pembuatan barang kemas atau jewelry dan juga metal waste ataupun barangan semi kasar ya So, pembuatan semua produk-produk ini menggunakan ataupun berasaskan logam. Selain daripada mempelajari pembuatan barang kemas dan produk, pelajar juga mempelajari ilmu komputer dan juga batu permata. So, macam kalau pelajar kata, oi betul ke pelajar buat? Ya, ini adalah hasil kerja tangan pelajar yang mana mendapat apa nama, tujuh ajar daripada pensyarah-pensyarah di sini. Okay, do not worry pelajar-pelajar fine -pelajar metal ya ataupun sendiri ke logam halus. Pasti anda semua akan mampu buat sehingga tahap ini. Okay, ini semua hasil pelajar. Kalau nak tengok, ada juga pelajar yang Ketika semester lepas ya mereka menghasilkan karya di rumah ya secara ODL pelajar masih lagi dapat mempelajari apa nama dan menghasilkan produk yang menarik ya. Ini semua kerana skill mereka bermula daripada seawal semester satu. Okay, ini hasil seni reka logam halus. Hasil kerja petang pelajar juga menghasilkan set tiko yang menggunakan uh, tembaga merah, ya, yeah, koper uh, ataupun tembaga kuning. Okay, uh, khusus yang uh, program yang terakhir yang terdapat di Uitm Kelantan adalah uh, seni halus, ya, yeah, ataupun fine art, ya, yeah, di mana pelajar-pelajar mempelajari perkenaan dengan catan, ya. Yeah, past uh, capture ya arca dan sebagainya. Okay, Jadi ini adalah bagaimana satu kursus bagaimana artis membuat seni sebagai satu medium komunikasi. Ya, ini adalah uh, catan ya menggunakan cat air, cat minyak, cat akrilik, uh, juga dengan menggunakan stroke uh, uh, apa nama medium kering ya so ini contoh-contoh karya pelajar dan juga karya karya pencerah yang terdapat di seni halus ya. jangan uh, pelajar bila tengok wah boleh ke saya buat pasti boleh sebab kita ada barisan pencerah yang akan membantu dan membimbing pelajar sehingga sampai ke tahap ini. Okay, So saya nak kongsikan juga aktiviti dan juga kejayaan uh, FSSR ITM Kelantan ya, ini antaranya ya. Uh, Miss Pasti semua kata kenapa uh, Puan Emilia ni share jumpa kat pelajar dah konvo ni? Uh, sebab itu merupakan inspirasi apabila you menjejakkan kaki ke UITM uh, target utama selepas mendapat knowledge adalah bergraduat ya. Mesti nak konvo. Uh, so ini adalah dia punya inspirasi. Okay. Ini adalah contoh-contoh poster pameran yang disertai ataupun dihasilkan oleh pelajar ya. Okey selain daripada akademik pelajar juga ada pelbagai aktiviti termasuklah aktiviti keusahawanan aktiviti kesukanan dan sebagainya ya yeah. jadi kita juga ada uh, social service ya yeah. kemasyarakatan yang mana kita melibatkan pelajar pensyarah dan semua komuniti okey so kalau tengok kita bukan hanya panggil orang biasa-biasa ya yeah. kita panggil juga artis ya yeah. kita panggil uh, apa nama alumni-alumni kita malah kalau tengok kat situ kita ada saudara Pia, ya kita panggil mereka untuk memberi motivasi dan inspirasi kepada pelajar. Pelajar didedahkan kepada pelbagai aktiviti pertandingan, pameran untuk memberi pendedahan kepada pelajar nanti nak menghadapi dunia luar. Ya. Jangan risau. So kita akan bantu you all semua untuk uh, mencapai uh, okay, dan memberikan yang terbaik kepada pelajar. Okay. Ini, ini antaranya ya, Piala Seri Indon, ya, Piala Seri Iman dan banyak lagi lah ya yang kita masuk dan alhamdulillah kebanyakannya UiTM Kelantan membawa ya piala-piala ya piala-piala ya, besar eh ya. dan jumlah kemenangan yang agak besar kepada fakulti dan UiTM ya, amnya. Okey, ini lagi adalah aktiviti ya Uh, aktiviti sukan, lawatan, pameran, pertunjukan fashion dan sebagainya yang melibatkan pelajar-pelajar UiTM khususnya dan uh, apa nama pesyarah amnya ya. Dan ini semua kejayaan pelajar sebenarnya adalah kejayaan fakulti. Ya. Jadi pelajar-pelajar sila ambil inspirasi ya. Ha uh, lihatlah sama ada uh, ada ke you all semua dalam tu ya. Ha, kalau ada untunglah pernah lawat masa a, apa sebelum pandemik dan kini kembali sebagai pelajar di sini. Okay, so ini adalah sebahagian daripada environment ya, yang mana pelajar-pelajar akan lalui ketika berada di dalam kampus nanti. Insyaallah kita akan berjumpa ya kita akan bersama-sama membuat aktiviti yang mana a, persesuaian eh, dengan keadaan kita sekarang namun begitu memberi kegemilangan kepada pelajar. So pelajar-pelajar uh, juga boleh mengikuti aktiviti fakulti di laman rasmi ya, laman uh, Facebook rasmi FSSR UiTM Kelantan uh, dan juga Instagram ya, FSSR UiTM Kelantan ya. Jangan lupa uh, follow ya. Uh, follow, subscribe, like. Hai, eh, ini Okey para pelajar juga diingatkan ya juga diingatkan untuk ya untuk sentiasa uh, bertanya uh, uh, dan mendapat update terkini ya uh, maklumat terkini daripada penyelaras program dan juga penasihat akademik ya. Pastikan you all uh, apa semua pelajar mengenali penasihat akademik masing-masing dan uh, mendapatkan maklumat terkini ya penasihat akademik adalah pendamping pelajar yang membantu pelajar menyelaraskan ya dan menyusun aktiviti akademik pelajar di sini. Insyaallah jangan lupa uh, menjaga diri, menjaga kesihatan dan juga menjaga SOP ya dan diharapkan semuanya kembali dengan kesihatan yang terbaik. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke UITM, Kampus Macang Kelantan. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Dr. Matredwan Samsudin. Saya selaku penyelaras program bagi jabatan Seni Rekabentuk dan Media Digital ED111. Sebelum saya meneruskan uh, taklimat ringkas berkaitan fakulti, jabatan, kursus dan sebagainya, saya ingin mengucapkan tahniah buat anda semua kerana telah menjadi warga FSSR UiTM Cawangan Machang Kelantan. Saya berharap dengan peluang yang diberikan ini uh, anda dapat gunakan dengan sebaik mungkin. Insya-Allah. Di sini saya ada beberapa perkara yang ingin saya sampaikan untuk makluman semua pelajar Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka UITM Cawangan Macang Kelantan Di bawahnya terdapat empat jabatan Antaranya adalah Seni Reka Grafik dan Media Digital AD111 Seni Reka Textile edi 112, seni reka logam halus, edi 113, seni halus, edi 118. Seterusnya, sedikit pengenalan berkaitan dengan uh, seni reka grafik dan media digital. Seni reka grafik adalah bidang yang melibatkan proses kreatif, yang menggabungkan seni dan teknologi untuk menyampaikan idea melalui komunikasi visual. Sebagai pereka grafik, mereka berkemampuan untuk menghasilkan rekaan seperti pembukusan, iklan-iklan elektronik dan bercetak, papan tanda, majalah, logo, identiti korporat, laman web dan sebagainya. Diploma Seni Reka Grafik dan Media Digital menggabungkan kreativiti dan konsep di dalam bidang industri rekaan grafik yang berkembang pesat pada hari ini. Pelajar akan memperolehi pemahaman yang luas dan berkemampuan untuk mengaplikasikan pembelajaran yang dipelajari dari subjek-subjek berbentuk teori dan juga prinsip rekaan, teknik lukisan dan ilustrasi. Kemahiran mengendalikan perisan komputer, pengembangan idea, konsep rekaan dan penyelesaian masalah di dalam seni reka grafik. Antara kemahiran yang akan anda perolehi, anda akan memahami teori, prinsip rekaan dan teknik lukisan. Mempelajari teknik lakaran dan juga ilustrasi bermula dari cetusan idea, perkembangan konsep sehingga ke lakaran akhir hasil kerja grafik pengetahuan teori seperti elemen asas rekaan, prinsip rekaan, sejarah rekaan, fotografi, teori warna, tipografi yang digabungkan bersama lakaran bagi menghasilkan rekaan grafik yang sejajar dengan kehendak industri. Selain itu, pelajar akan didedahkan dengan kemahiran mengendalikan perisian komputer mendedahkan pelajar dengan menggunakan komputer sebagai peralatan penerbitan desktop mengaplikasikan lukisan imej tipografi dan sebagainya dengan menggunakan perisian ilustrasi manipulasi imej dan reka letak untuk menghasilkan hasil kerja grafik yang menarik. Pelajar juga akan diberi pendedahan dengan pengiklanan dan juga penerbitan. Pengiklanan memperkenalkan trend terkini di dalam sesuatu promosi. Pemasaran membentuk pasaran sasaran pengguna teori dan strategi periklanan. Penerbitan memperkenalkan pelajar dengan menghasilkan penerbitan yang menggabungkan teks, grafik, warna dan style menggunakan format pelbagai bagi menghasilkan hasil kerja yang baik dan efektif di dalam sesuatu penerbitan. Antara lain, pelajar juga didedahkan dengan rekaan korporat mempelajari tentang proses menghasilkan logo korporat yang memberi impak maksimum dengan memberi penekanan terhadap pemilihan warna, type, simbol, elemen penjenamaan dan elemen-elemen lain yang berkaitan. Pelajar juga akan dilatih untuk menyelesaikan masalah penjenamaan dan identiti korporat beberapa syarikat. Juga memperlihatkan bagaimana rekaan grafik mempengaruhi sistem identiti korporat mereka. Itulah sebescikit gambaran awal yang dapat saya berikan kepada anda apa yang akan anda pelajari dalam tempoh dua setengah tahun di UITM Cawangan Macan Kelantan. Seterusnya saya ingin memperkenalkan barisan uh, akademik dan juga staf yang uh, Berhikmat di bawah Jabatan uh, Grafik uh, iaitu saya sendiri selaku pensyarah di Jabatan uh, Senerga Grafik dan Media Digital Kita ada Dr. Norlida binti Daud uh, Kita ada Puan uh, Nurin Ilani Makrai uh, Kita ada Encik Saifuddin bin uh, Muhammad Hasmullah Kita ada Encik Roziani binti Muhammad Nasir Selain itu, barisan uh, staf uh, Encik Abdul Rahman bin Haji Hassan, Juruteknik Komputer, uh, Encik Muhammad Nazran Hakimi, Muhammad Nordin uh, selaku pembantu makmal. Untuk makluman semua pelajar, di bawah Jabatan ED 111 terdapat pelbagai kemudahan yang disediakan untuk anda yang mana terdapat uh, dua makmal komputer ada studio, ada bilik kuliah yang kondusif uh, uh, dan ini akan uh, memberikan keselesaan kepada pelajar-pelajar uh, semua Ini merupakan uh, pelan pengajian anda uh, selama dua setengah tahun Okey, ini merupakan kursus-kursus um, yang akan anda uh, belajar dalam tempoh tersebut. Okey. Hmm, di sini ada kod-kod uh, kursus. Uh, di sini ada unit kredit. Okey. Dan ini ada bahagian. Maksudnya bahagian ini adalah uh, semester 1 sampai semester 5. Alright. So ini semua adalah kursus-kursus yang akan anda pelajari dan anda perlu completekan dalam masa 2 setengah tahun. Insya-Allah. Dalam tempoh pengajian anda, anda akan membangunkan pelbagai projek. Dan ini merupakan projek-projek yang telah dibangunkan oleh uh, senior anda yang mana uh, salah satunya adalah projek animasi dua uh, dimensi. Alright. Jadi ini merupakan proses-proses uh, yang terlibat sebahagiannya. Alright. Uh, bermula dengan storyboard uh, and then uh, pembangunan uh, karakter dan juga uh, pendigitalan ataupun Uh, proses animasi uh, secara digital. Alright. Selain itu, pelajar juga akan didedahkan dengan pembangunan laman web dan juga aplikasi mudah alih ataupun software. Ini merupakan projek yang dibangunkan oleh pelajar yang mana aplikasi ini dibangunkan untuk pelajar-pelajar uh, sekolah rendah belajar menggunakan uh, aplikasi mudah alih. Ini merupakan contoh uh, pelajar tahun akhir yang uh, membangunkan projek mereka uh, yang mana terdapat pelbagai uh, kategori yang uh, dipilih mengikut um, pilihan masing-masing terdapat sebahagiannya um, memilih kategori periklanan uh, kategori produk kategori servis dan sebagainya jadi mereka dituntut untuk menghasilkan beberapa item yang berkaitan dengan produk-produk uh, ataupun uh, servis-servis yang mereka pilih di sini anda boleh uh, lihat yang mana uh, terdapat pelbagai item yang uh, mereka telah bangunkan antaranya adalah laman web uh, apa billboard, uh, menu, uh, produk, uh, flyers dan sebagainya. Ini merupakan laluan kerjaya selepas anda menamatkan pengajian. Antara kerjaya-kerjaya yang uh, melibatkan bidang grafik adalah pereka grafik dan multimedia. Anda juga boleh menjadi seorang jurufoto. Anda juga boleh menjadi visualizer and illustrator, perancang media, artis papan cerita, pereka laman web projek grafik berkomputer, projek animasi dan sebagainya. Akhir sekali, pesanan daripada saya, pastikan anda mengikuti segala peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh universiti agar tidak ada masalah yang membabitkan disiplin dan sebagainya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar-pelajar baru diploma seni reka tekstil bagi sesi kali ini um, selamat datang dan uh, tahniah saya ucapkan kepada anda semua kerana telah berjaya menjadi pelajar-pelajar UIDM uh, anda telah berjaya merebut peluang ini berbanding dengan beribu-ribu dan berjuta-juta pelajar-pelajar uh, di luar sana okey uh, dan pada hari ini saya akan memberi taklimat Uh, berkenaan dengan diploma seni reka tekstil di UiTM Cawangan Kelantan. Okey, um sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Uh, saya Puan Anis Ediana binti Muhammad Fauzi, selaku penyelaras program bagi diploma seni reka tekstil. Um, so pada hari ini tanpa membuang masa saya akan beri sedikit talimat berkenaan dengan apa itu diploma seni reka tekstil. Okay, um, alright so ini ada sedikit pengenalan berkaitan dengan um, fakulti seni lukis dan seni reka di mana fakulti ini ditubuhkan secara rasminya pada tahun 1996 di uh, UiTM Cawangan Kelantan. Okey, um, bermula dengan Jabatan Seni Reka Tekstil uh, AD112 dan juga Seni Reka Logam Halus AD113. Okey, seterusnya Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka UiTM Kelantan ini telah berjaya membuka jabatan baru uh, iaitu Jabatan Seni Reka uh, Seni Halus AD112 pada tahun 2002. Uh, diikuti juga dengan uh, Jabatan Seni Reka Grafik ad 111 pada tahun 2016. Okey tapi untuk makluman para-para uh, pelajar sekalian, um, anda adalah first ataupun um uh, batch pertama yang uh, menggunakan kod uh, CA CAD 112. Okey di mana dulu kita hanya menggunakan kod uh, program AD 112 okay so sekarang kod program sudah bertukar menjadi CA AD112 okey eh so, kita seterusnya kita eh uh, kepada slide seterusnya itu uh, sedikit taklimat berkaitan dengan diploma seni reka tekstil uh, di mana uh, program ini adalah proses yang uh, berkaitan dengan bidang um, yang berkaitan dengan kain dan pemahaman yang mendalam mengenai sifat serat, benang dan juga perwarna. Okey, kurikulum ini meliputi pengetahuan teknikal dan juga kemahiran praktikal dalam bentuk reka bentuk tekstil yang terdiri daripada tiga disiplin iaitu tenunan, seni cetakan dan juga batik. Okey, kita juga uh, menggunakan istilah fiber bagi tenunan, uh, printing bagi cetakan dan juga batik bagi um, uh, resist bagi batik. Okey, program ini juga memberi penekanan kepada uh, beberapa perisian ataupun software uh, reka bentuk textile dan juga uh, fashion comprehensive uh, seperti 3D Max, um, Koridor, uh, okay so anda juga akan belajar ataupun mengenali beberapa software uh, Seperti Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, okay So latihan-latihan ini adalah mengenai kemahiran uh, praktikal Yang berkaitan dengan keperluan industri, okay uh, So di sini saya Uh, inform ataupun uh, bercerita lebih sikit berkenaan dengan peluang pekerjaan di mana anda uh, uh, bukan sahaja dapat menjadi uh, pereka tekstil tapi anda juga boleh uh, menjadi seorang usahawan tekstil okey uh, visualis tekstil, uh, tutor, penolong pensyarah, uh, guru, seorang uh, dan seniman tekstil Anda juga um, berkebolehan nanti InsyaAllah suatu hari nanti uh, Untuk uh, membuka sendiri syarikat-syarikat tekstil Okay uh, Tidak itu juga um, Anda juga boleh menjadi uh, Perekor-perekor um, Seni reka tekstil yang berkaitan Seperti mereka uh, Dalam bidang batik Bidang cetakan dan juga bidang tenunan Alright So, seterusnya a uh, saya showkan di sini sedikit um, berkaitan dengan produk-produk ataupun artwork-artwork yang uh, mungkin akan anda-anda semua uh, hasilkan okay? pada setiap semester so this is the fiber a few um, a few examples towards the product of the textile uh, of the fiber uh, artwork okay? Uh, anda akan lebih uh, belajar lebih tentang tenunan, especially uh, kita start dulu dari penggunaan uh, loom ataupun uh, frame loom yang uh, basic, okay, yang permulaan dan seterusnya ke, kepada complicated uh, loom, okay, itu floor loom dan juga table loom, okay. So, ini adalah hasil uh, tenunan tapestry uh, dan juga uh, tenunan dengan um, mesin tenun, okey? So, seterusnya, ini adalah uh, testa cetakan ataupun a printing product which is you are going to have uh, experience toward how to produce a printing fabric, okey? Uh, start from the off-frame. Ataupun kita panggil frame uh, frame basic frame sampailah kepada complicated frame which is you have to uh, come up with your own idea of the textile design and then uh, do the process of the printings. Okay. So ini adalah beberapa uh, contoh textile product towards the printing uh, measuring uh, that you going to produce. Okay. Alright, ini adalah seni reka batik Di mana uh, saya harap anda semua uh, Quite familiar with batik uh, Even though Are not experienced well Towards uh, how to chanting The batik, how to produce that kind of batik But uh, I hope that you have You all have the uh, Experience towards uh, Wearing the batik Okay um, By the batik uh, right look uh, a few design towards the batik products all right so this is the batik uh, production basically this is the um, uh, production made by the final year semester students okay zero five right semester kelima di mana uh, anda nanti akan menghasilkan length of fabric of batik alright so um, it's quite interesting towards all these three measuring okay for you to explore next uh during your uh two and a half years in UITM as a diploma uh student in textile design okay So we go through to the next slide. Okay, saya so akan bincangkan sedikit, uh, infokan sedikit uh, terhadap bilangan pensyarah yang ada di Jabatan uh, CAAD 112. Okay, so uh, kita basically we have 15 lecturers. Um, so they are they are um, specialized in their Uh, their own terms Okay, ataupun their own uh, Bidang masing-masing Alright, so yang pertama ialah saya Sendiri pen uh, Penyelaras program Bagi Edisa 1-2 Okay, so we go through One by one, alright Okay, so ini uh, Saya dan kita ada senior lecturer Which is they are uh, Basically few of them Few of the Senior lecturer are previous Uh, lecturer of mine, okay. Uh, Encik Junadi Awang, uh, Encik Hamdan Haji Lias, okay. Uh, Encik Bakri Muhammad is my uh, senior, alright. Uh, Encik Mazlan Mustafa, uh, my lecturer. Okay, kita ada Puan Ani Hatina Ahmad, uh, Puan Aniza Muhammad Adenan, alright. Uh, Puan Ruhaiza Muhammad Nasir, Puan Nur Hafiza Ghazali, Uh, Encik Faizul Norizan, uh, Yang Mulia Encik Raja Samsu Haq, eh uh, Puan Salwana Encik Yusuf Daud, uh, Encik Adib Muhammad Hasan uh, dan Puan Zainab Anwar. Alright. So basically they are 15 of uh, uh your next becoming new uh, your next lecturer, okay? Your upcoming next lecturer Uh, so uh, insyaallah kita akan bertemu nanti uh, bila uh, anda akan uh, kemasukan anda ke UIDM Cawangan Kelantan okey so uh, alright, dalam jabatan kita kita ada juga uh, pembantu uh, jurutera ataupun uh, lebih di uh, lebih senang dipanggil technician okey so kita ada encik Mazlan Aziz pembantu pegawai sains dan juga encik Ridwan Ghani eh uh, pembantu makmal. Alright. Uh, basically they are uh, both of them are going to help you in terms of um uh, the banquet or, or the workshop uh, process, okay? Uh, towards all the needs. Okay? Uh, semasa you menjalani kelas dan sebagainya, so mereka akan membantu you dalam um, uh, di makmal ataupun di bengkel. Okay, dari segi pengambilan bahan-bahan uh, ataupun barang-barang keperluan you. Start from the paper, okay, um, from the printing paste, from the batik coloring and everything. Alright, so insyaAllah kita akan bertemu semuanya nanti um, once you get into the campus. Alright, so uh, next is the um, plan pengajian you all. Okey uh, bagi khusus a CAD 112 maaf ya saya lupa nak nak, uh, um apa ni nak betulkan alright so this is the uh, code khusus uh, together with the name of the course and also uh, jam contact dia alright contact hours jam contact ini bermaksud berapa jam uh, yang you akan hadir untuk kelas tersebut Alright, contoh kata dalam satu hari, hari Ahad untuk kod TSD 1114 ni Okay, you all akan habiskan dalam masa satu hari sebanyak enam jam uh, Okay, so we going to discuss it further once you get into the campus Alright, so kita ada di sini um, beberapa kod yang you all have to complete during your two and a half hour, uh, half years uh, as a student in diploma art and design, uh, textile design. Okay. So uh, kalau you tengok sini ada code elective which is AD121 tie and die. So tie and die ini bukan uh, you tak tak bukan you yang ambil code ni. Okay, you akan ambil code uh, ADE181 dan juga ADE131 which is um code bagi program uh, seni halus dan juga uh, seni reka logam halus. Okey. So, kalau you tengok sini untuk semester 1 hanya uh, satu kod sahaja, uh, maknanya kod uh, program ini, okey. Uh, kita ada TSD114. Alright, untuk uh, semester kedua TSD161 TSD 170, TSD 171 dan TSD 173. So this uh, all of the plan schedule ni kita akan go through much further during uh, your classes. Okay. Right. So this is part of the equipment or facilities and space in our faculty and also department. All right. So first one is uh, our workshop, uh, resist workshop bengkel batik so we have um, quite a big space for you to complete your resist punya task alright, uh, so bengkel batik kita basically uh, seperti bengkel-bengkel bank batik yang uh, ada di industri ataupun di luar sana okay, alright so we have uh, a space for the tutorial or uh, tutorial and also for lecture. Okay, kalau you tengok yang major-major tu, itu adalah bahagian di mana you akan, uh, pensyarah akan bagi uh, syarahan dulu sebelum you start uh, tutorial ataupun start membuat tugasan-tugasan seterusnya. Alright. Okay, so next is the uh, printing workshop. Alright. So printing ni kita ada menggunakan meja-meja besar seperti ini eh. It's a table, Uh, a glue table. Uh, maknanya meja yang ada glue, ada gam. Okay. So boleh tengok di sini ada beberapa uh, gambar berkaitan dengan bengkel uh, printing tersebut. Ada juga bahagian untuk uh, membuat um, tutorial dan juga syarahan. Alright, seperti juga bengkel batik uh, sebelumnya Alright, so uh, next one is bengkel uh, fiber. So kita ada dua bengkel fiber uh, di mana uh, memisahkan uh, dua jenis loom. Okay, kalau you tengok yang ada sini-sini uh, you tengah duduk dan menenun itu adalah table loom. Uh, itu adalah floor loom. Okay, so this is uh, the floor loom bengkel, the floor loom workshop. Uh, kita divide juga uh, into two space for lecture and also for tutorial. Okay. So next one is a table loom uh, workshop. So di mana uh, perbezaan penggunaan loom. Okay. Tadi loom yang uh, berada di atas lantai dan ini ada portable loom which is we can port it ataupun uh, place it on a table. Alright. Alright. So part of them we have also a uh, A sewing shop, okay, bengkel jahitan, di mana you all pun akan akan belajar kod-kod uh, ataupun subjek-subjek menjahit, alright. Uh, so uh, di bawah tu kita ada studio lukisan, which is basically uh, the studio you do the you going to do the uh, drawing classes, okay? Alright, so this is all uh, the next slide is senarai peralatan bengkel di Jabatan Seni Rekod Tekstil. Right? Uh, okay. Uh, this is part of the activities during um, before the pandemic lah actually. Okay, uh, kita ada buat beberapa uh, activity. Alright, part of them is Kelantan Textile Show Cats, uh, which is this program is uh, joint venture with the uh, unique Uh, of Creative Media and Technology, UCMT, uh, together with FSSR, which is our faculty, and also uh, Jabatan Penjara Malaysia. Okay, this is been ceremonized ataupun dirasmikan oleh uh, Tengku Temung Kelantan eh, um, ada pada tahun 2018. Alright. So, kita ada juga membuat jualan art market, alright. Um, we have a few interesting and uh, quite fun program during our semester. Okay, kita ada satu semester, you all akan ada 14 minggu. Alright, which uh, include less or more about uh, for three to four months. Okay, so dalam tu uh, semasa sepanjang proses pembelajaran dan pengajian pembelajaran you all, um, We try to make it more fun and interesting throughout all the semester, okay? So kita akan, uh, insya Allah, uh, during this new norm, kan kita akan hasilkan beberapa aktiviti yang uh, according to SOP lah. Alright, okay. So this is the our annual or semesterly program macam tu. Alright. Pameran diploma bagi pelajar-pelajar tahun akhir. So this is one of the uh, text type show uh, being held in 2019. Okay, so kita akan menjemput uh, you punya parents. Basically, this is the uh, final year punya program. Okay, so Once you have reached to the semester, the last semester, at the end, we can do the program for you to express all your products, all your artworks. Okay, we display them. We invite people to come and watch. We invite people to experience. Okay, for you to show off, Actually, okay, your artwork. Alright, basically, invitation. It's From all over the Kelantan, okay, uh, you nak jemput your parents uh, pun boleh, your sibling or whatsoever, rakan-rakan um, uh, sekolah ke kan? So basically, uh, kita akan menjemput sekolah-sekolah uh, uh, part of the uh, apa ni uh, pengusaha-pengusaha textile uh, for example, batik, pengusaha batik, pengusaha printing, whatsoever. Alright. Okay. So this is our. Actually, this is the the real the real picture towards your uh, assessment day. Uh, so setiap kali um, satu semester. At the end of the semester, you going to have the assessment ataupun proses penilaian pentaksiran you. Uh, di mana you akan present all your artworks in front of your lecturers. Okay. So this is the a few pictures to your seniors yang mana come up with their own uh, textile production towards printing, resist and fiber. Okay. Alright, so ini ada beberapa rekod pencapaian pelajar, alumni dan juga staff uh, CAAD 112 Alright so ini adalah uh, program towards uh, pelajar dan alumnai ada beberapa orang a few there are a lot of them which is uh, uh become a great entrepreneur okay become a great designer textile designer for example here we have uh, um saudara uh, okay saudara um Amirul amiro okay your previous uh, senior like your senior this is basically all uh, of your senior okay so they become a great designer they become a great entrepreneur okay so is actually a great uh, um, designer for tenonan di rajapahang okay right? So we have here uh, the uh, some of our lecturers, which is Cik Hamdan, uh, Puan Zainab, okay, uh, Cik Junaidi, okay, become uh, they, uh, mereka semua adalah orang-orang um, hebat di luar sana yang mana mereka juga menjadi pakar rujuk bagi beberapa competition, okay, batik competition, uh, based on their experience, okay? Alright, so ini adalah beberapa anugerah uh, yang diperoleh oleh uh, para-para pencara. Okay, anugerah Akademi Universiti dan anugerah Tokoh Akademi Negara which has been uh, um, uh, oleh Sir dan juga Encik Junaidi Awang. Alright, so this is uh, Encik Junaidi Awang. Uh, he is One of the judges towards the Piala Seri Endon competition. Okay. Um, Alright. So uh, itu saja. Uh, basically, uh, persyarah-persyarahan you all semua di sini adalah orang-orang hebat. Orang-orang um, yang hebat uh, di dalam bidang masing-masing. Okay. So uh, basically, Cik Junaidi adalah uh, um, in Uh, expert in the batik Okay, Encik Hamdan juga expert in batik Dan Encik Faizul juga expert in batik And then um, InsyaAllah kita akan Berjumpa nanti uh, Setelah you all Come, uh, masuk ke campus Okay, so Di uh, situ Saya so stop dulu present, alright um, So we back here Hmm okay uh, so saya harap uh, nanti um, setelah you all dapat masuk ke campus um, kita akan berjumpa secara face to face and then uh, have our good time during your the whole semester you as a student in diploma seni reka Textile alright uh, textile design and then um saya berharap uh, insyaallah kita akan bertemu dan uh, So saya akhiri uh, taklimat saya hari ini dengan uh, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Take care. Have a good day. Assalamualaikum. Alhamdulillah <tik> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam ceria kepada semua pelajar baru diploma seni rukis dan seni reka khususnya uh, apa di uh, pelajar uh, seni reka logam halus. Okey, so selamat datang. Saya ucapkan kepada pelajar pelajar baru. Alright, so saya Azhar bin Abdul Aziz selaku penyelaras program um kursus diploma seni lukis dan seni reka seni reka logam halus CAD 113 Okey um pertama dan utama saya in ingin ucapkan jutaan tahniah uh, dan syabas Um, kepada pelajar-pelajar uh, atau pemahasiswa, mahasiswa, mahasiswa-mahasiswi mahasiswa, baru yang um, terpilih untuk um, berada bersama-sama dengan kami di Jabatan Seni Reka Logam Halus ini dan um, um, apa yang melangkahkan kaki ke UITM Sungai Kelantan ini uh, sekali lagi saya nak ucapkan um, tahniah, Syabas kerana anda adalah insan-insan yang terpilih dan selamat datang ke UiTM Johor Kelantan. Okey, so sedikit pengenalan uh, berkenaan apa jabatan sendiri kelogam halus ini orang kata tak kenal maka tak cinta kan. Okey, so Jabatan Seni Reka Logam Halus ini telah pun berada di um, apa telah pun ditubuhkanlah maksudnya um, di UiTM Johor Kelantan ini wujud di UiTM Jauh Kelantan ini um, di sekitar tahun 1997. Okey. Okey so um, di bawah fakulti seni lukis dan seni reka lah alright, so jabatan seni reka logam halus ini juga dikenali dengan nama Fine Metal Department okay dan tempoh pengajian untuk um, peringkat uh, diploma um, adalah um, selama 2 tahun uh, setengah okay? dan um, tempat pengajian uh, untuk uh, jabatan seni rekalah logam halus uh, di uh, peringkat diploma adalah di UiTM cawangan Kelantan sahaja iaitu di kampus Macang sahaja okay? dan um, um, peringkat ijazah ok uh, ambil masa ataupun tempoh pengajiannya adalah selama 3 tahun okay? dan tem tempat pengajiannya hanyalah di UiTM soangan uh, apa di UiTM Shah Alam sahaja okay? so bermaksud kita hanya ada dua sahaja kampus uh, yang melibatkan diploma dan juga ijazah iaitu di UiTM Johor Kelantan bagi peringkat diploma dan ijazah um, apa UiTM cuwangan, uh, UiTM Shah Alam um, bagi peringkat ijazah iaitu selama 3 tahun. Okey, so lokasi pembelajaran um apa di di UiTM Cawangan Kelantan ini bagi jabatan seni reka logam halus okey so seperti mana yang saya dah maklumkan tadi okey so kita punyai dua sahaja iaitu di UiTM Shah Alam dan juga UiTM Cawangan Kelantan di mana UiTM Shah Alam adalah di peringkat ijazah dan UiTM Kelantan adalah di peringkat diploma okey so fakulti seni lukis dan seni reka uh, bangunannya juga dikenali dengan nama blok C di, di, UITM Chuan Kelantan lah. Okay. So blok C. So kalau awak boleh tengok, so ini adalah gambarannya uh, blok C tersebut. So di mana um, berlakunya ataupun di mana kelas uh, fire metal, bahagian mana kelas uh, fire metal iaitu di wing C di sebelah sini. Okay. So ini adalah blok um, untuk uh, fire metal lah. Right. So ini adalah cabin uh, fire metal. Right. Kita tengok lagi. Okey so um itu adalah lokasi tadi adalah lokasi secara keseluruhannya um, di mana terletaknya fakulti seni lukis dan seni reka dan jabatan seni reka logam halus okey so kita nak masukkan sikit uh, kepada kelas okey so kita ada mempunyai makmal komputer iaitu pelajar-pelajar akan um, apa akan belajar kan okay, akan belajar mengenai uh, beberapa software lah contohnya CorelDraw. Uh, SolidWorks CAM okay. So itu dua dua software ini Adalah um, software Yang kita akan belajar dekat sini Iaitu pengkhususannya kalau kita tengok um, Untuk CoreDraw selalunya adalah Untuk 2D dan uh, dan Untuk SolidWorks adalah Untuk uh, yang 3D punya So kita akan view kita akan buat So awak akan belajar lah daripada basic Maksudnya daripada basic knowledge daripada Zero dan insyaAllah maksudnya awak akan Boleh menghasilkan uh, Design lah by computer Okay. Alright, so ini adalah workshop ataupun bengkel lah. So ini adalah workshop ataupun bengkel um, um, apa yang ada di di sinilah maksudnya. Okay. So inilah sekitar bengkel. So awak kena ingat maksudnya Fimetal ini bukanlah bengkel ataupun bukanlah um, orang kata kerja-kerja pengkhususan kimpalan. Okay. So saya sedia maklum um, ada beberapa um, apa beberapa pelajar atau mungkin pendapat pendapat ataupun pandangan-pandangan yang mengatakan yang final metal ini adalah um, welding. Okey, so kita bukan welding. Ha, kita adalah um, apa bengkel khusus. Okey, bengkel khusus yang uh, dia more kepada logam Okay, precious metal dan juga non precious metal lah. Tapi kita lebih kepada precious metal, iaitu kita gunakan silver, kita gunakan logam uh, apa copper, kita gunakan brass, kita ada juga um, apa pewter, okay. So logam-logam uh, itu kita akan um, apa make it untuk jadikan ia sebagai produk nanti, right? So ini adalah gambaran dalam bengkel, okay. So, selain daripada itu juga, okay, so kita ada makmal jemologi. Ha, so, apa benda makmal jemologi ni? Dan apa benda jemologi ni? So, kalau awak nak tahu gems, gem, okay, dia asal daripada gems. So, apa maksud gems? Gems itu maksudnya gem stone. Okay, batu permata. Okay, so kita ada makmal untuk mengenal batu permata ini. Okay, khususnya maksudnya kita akan kita ada apa mikroskop, Okey so kita ada apa kita ada alat lah untuk mengenal. So awak dalam makmal gemologi ni um, awak akan uh, diajar untuk mengenal. Okey so diberi uh, contoh sem, diberi sampel batu permata and then awak akan test dan awak akan nilai sama ada batu permata itu asli sama ada batu permata itu um, apa fake okey sama ada ia tiruan Ataupun dia imitate. Um, so maksudnya awak akan mengenal batu permata. Kenapa uh, gemologi ni penting juga. Okay. Sebab dia salah satu. Sebab kita kena ingat. Okay. fundamental metal ini um, hmm. dia adalah dua-dua apa dua uh, dalam bidang jewelry. Pengkhususannya um, ada dua major iaitu jewelry dan juga metalware. Okay. So of course lah bila kita bercakap pasal jewellery ataupun barangan kemas so mestilah barangan kemas kita itu mempunyai batu permata jadi kadang-kadang kebanyakannya kita hanya sekadar membeli sahaja tanpa kita mengetahui sama ada ia adalah asli ataupun tidak ok alright Ehm um, so itu adalah uh, geology. So nanti awak akan belajarlah macam mana nak mengenal batu permata. Alright. So course akan untuk jewelry ehm um, EDS 113 ini. Okay, so kita tengok sikit apa yang awak akan belajar dalam Um, apa, sepanjang tempoh pengajian awak iaitu 2 tahun setengah ni so apa yang awak akan belajar dalam um, apa 2 tahun setengah ini dalam uh, apa Jabatan sendiri Kelogak Halus so yang pertamanya adalah um, research so ini adalah benda biasalah maksudnya yang awak akan uh, apa yang awak akan buat ok so bagi saya research ataupun apa-apa benda ini um, ini adalah first step untuk kita buat apa-apa tak semestinya dalam fine metal sahaja saya kira mana-mana uh, bidang sekalipun dia bermula dengan research untuk kita buat sesuatu so apa peranan research maksudnya kita membuat kita membuat satu kajian okey untuk kita nak menghasilkan sesuatu okey sama ada sesuatu itu bermaksud mungkin produk ataupun mungkin apa-apa uh, sahaja Okay, so kita bermula dengan research. So dalam research itu maksudnya kita akan mencari design concept, design team dan juga subject matter so, subjek matter ni penting sebab apa dia sebab daripada subjek matter itulah untuk um, apa untuk kita nak olahkan um, untuk dijadikan ia sebagai produk kita right so selepas daripada kita dah membuat um, apa, research tu tadi so kita dah ada, dah design konsep kita kita dah ada dah team ataupun tema kita dan kita dah ada dah subject matter kita, so kita akan masuk kepada sketching okay? yang kedua tadi, ada, yang pertama tadi adalah research dan yang kedua adalah sketching so ini adalah, uh, sketching ni adalah awak akan sketchkan rough idea eh, ideation, so awak akan daripada um, subject matter awak tu tadi, so kita akan buat kita akan olahkan dia kita katakan kita akan olahkan dia untuk jadikan beberapa um, apa idea untuk kita nak hasilkan produk sama ada produk itu dalam bentuk tableware ataupun dalam bentuk uh, jewellery so it uh, depends lah maksudnya okay so Selepas kita sketching ini, kita nak hasilkan ideation dan juga design development. Apa yang dia maksudkan dengan design development? Design development ini maksudnya kita dah ada dah satu design and then kita developkan lagi untuk dapatkan apa untuk hasilkan beberapa design yang lain lagi. So kita akan developkan dia, developkan dia lagi. Alright? Dan juga dah sekali dalam sketching ini juga adanya rendering. Okay, di mana maksudnya um, rendering ini bermaksud kita color kita kita warnakan uh, sketching kita, design kita tu tadi supaya dia lebih nampak atraktif ataupun lebih nampak design itu lebih timbul untuk kita nak melihat sama ada di manakah dalam bentuknya 3D ke ataupun 2D ke, di mana kesan-kesan dia maksudnya supaya dia lebih timbul. Okay. Alright. So ini adalah um, 3D design. Okay, 3D design by computer kan okay. so 3D design by computer so, maksudnya selepas daripada awak menghasilkan final design di di sketching tu tadi so kita akan terjemahkan ia dalam bentuk komputer okey supaya kita nampak view dia tu lebih luas lebih cantik okey pemandangannya itu lebih cantik lah maksudnya untuk kita tengok untuk kita uh, hayatinya okey right so 3D design Okay, so ini um, kalau kita tengok kat sini ah ini adalah contoh ataupun sample jewelry set Uh, by computer juga. Okay. Contoh by computer. So diorang uh, kalau awak tengok dekat sini, okay. so ini by computer melalui software SolidWord. Okay. Melalui software SolidWord. So diorang menggunakan maksudnya sebab tu saya, saya kata tadi kita ada makmal kan. So kita menggunakan dua komputer, uh, apa dua software. Satunya adalah CorelDRAW dan yang keduanya adalah SolidWord. So untuk 3D ni kita akan gunakan solid So maksudnya in design dan penghasilannya akan jadi lebih kurang macam ni. Right? So technical drawing pun awak akan belajar juga dalam penghasilan um, apa dalam penghasilan produk. Kenapa technical drawing ni penting? Ha, eh? kenapa ia penting? Sebab awak kena ingat maksudnya kita nak menghasilkan produk. Kita bukan menghasilkan prototype tapi kita menghasilkan produk. Jadi bila kita nak menghasilkan produk, maksudnya technical drawing itu penting untuk kita nak real, apa untuk kita nak um, pastikan ukuran-ukuran dia. Okey? So kita nak tahu uh, berapa thickness dia, berapa ketebalan dia, okay, berapa ukuran panjangnya, berapa ukuran lebarnya. So daripada technical drawing inilah kita akan assume kan dia. Maksudnya daripada technical drawing, barulah kita boleh pergi kepada um, uh, kepada pem, uh, fabrication product nanti. Okey, so ini adalah produk, so sebelum kita nak menghasilkan produk kita dah siap dah technical drawing tu tadi Okey, so masuk kepada bab produk, so sebelum kita nak fabricate mesti ada beberapa proses lagi iaitu mockup Okey, so kita kena buat satu mockup Okey, so mockup ini apa dia, mockup ini macam yang saya katakan tadi, mockup ini sama uh, apa, uh, sama juga dengan prototype lah maksudnya kita nak melihat orang kata um, bagaimanakah kaedah laksanaan kita tu nanti bila kita nak fabricatkan dia. Okay so kalau kata kita nak buat teapot. Okay so kalau contoh kita tengok dekat sini. So kita um, kita nak buat teapot ni. So bagaimana kita nak buat um, dia punya ni. So daripada mockup ini daripada prototype inilah kita akan solve the problems yang kita rasa mungkin perlu um, ada ataupun mungkin tidak perlu ada. Okay, so kita akan tengok dan nilainya dekat sini nanti masa proses kita nak buat mockup tu. Okay, so five metal techniques. So, okay, so ini adalah teknik-teknik yang kita nak guna. Okay, so bila kita dah tengok dah um, apa kita dah hasilkan dah mockup tu tadi ataupun prototype, jadi kita lebih mengetahui teknik apa yang sesuai untuk kita nak uh, apa kecap dekat sini untuk kita nak laksanakan dekat sini okey so bila kita dah tahu teknik apa kita nak buat, bagaimana kita nak buat. Okey, so barulah kita boleh applykan iaitu fabrication. Kita boleh applykan pada produk yang betul, eh menggunakan logam yang betul. Mockup tadi kita tak gunakan logam lagi, iaitu uh, sama ada kita menggunakan uh, apa mounting board ataupun box board, so whatever lah maksudnya yang menyenangkan untuk kita nak uh, nak melihat ataupun kita nak forming bentuk tersebut. So fabrication ini bermaksud maksudnya kita dah laksanakan, maksudnya kita dah sampai proses apa kita nak buat produk lah Sampai ke level akhir lah maksudnya Okay so kalau kita tengok Kepada produk ini um, Apa yang awak nak start dulu maksudnya of course lah um, logam itu sekeping maksudnya metal itu akan diberi sekeping and then awak akan pierce uh, piercing ke gaji kat sini soldering okay so do lah maksudnya beberapa, beberapa teknik yang awak fikirkan sesuai lah maksudnya yang awak dah fikir so apa next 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 itu penting uh, fabrication okay so functional product design uh, so inilah Pro, um, produk kita dan inilah uh, specialist um, kepada jabatan kita. Kita menghasilkan functional product. Eh, bukan kita menghasilkan prototype, bukan kita menghasilkan uh, uh, mockup, tetapi kita menghasilkan functional product. So apa yang dimaksudkan dengan functional product? Functional product ini adalah produk yang boleh digunakan terus. Ha, boleh digunakan pakai. Okey so kalau kita tengok kat sini coffee pot, teapot, ha so ini cup. So ini adalah functional product. Maksudnya kita boleh guna produk yang kita hasilkan. Contoh jewelry kan. So, maksudnya jewelry itu kita boleh pakai. Kita buat daripada zero maksudnya daripada sekeping logam kita akan buat cincin, kita akan buat terantai, kita akan buat um, gelang tangan, kita akan buat subang. Okay, so kita akan buat dan kita akan pakai. Right? So itu bermaksud maksudnya functional product. Okay, so ini salah, contoh lagi um, beberapa contoh items um, project uh, by student lah. Okay, so functional product. Okay. Right, so ini uh, kalau tadi itu adalah metalware, so ini adalah jewellery uh, dalam bidang jewellery. So maksudnya ini adalah um, bracelet, okay, ring, ini pun kata silap saya mungkin ring ok so ni adalah konsep lah so kita um, actually dalam farm metal ini um, kita more kepada orang kata uh, konsep design so Penghasilan kita itu melalui konsep yang telah pun diberikan contoh kita kata kita ada konsep um, apa kalau tema-tema contemporary ke okay konsep kita nak konsep jenis yang macam mana modern ke okay so kita akan tengok kembali benda-benda yang macam tu untuk kita nak hasilkan supaya dia meet dengan apa yang kita uh, nak lah maksudnya uh, based on konsep dan juga tema yang di, diperlukan. So uh, so ini adalah uh, beberapa lagi sampel. Okay. Dan jewelry. Okay. Ini finish product lah. Okay. So ini adalah finish product. So ini adalah sampel-sampel yang um, student punya. Okay. Pelajar-pelajar yang hasilkan. Okay. Bukan bukan uh, di luar lah maksudnya. So sebab tu kalau awak tengok uh, macam uh, kenapa besar macam ni kan. So, sebab kita konsep. Ha, so, kita konsep walaupun ia functional tapi kita lebih kepada konsep design Okey, so ini adalah geomologi Jameson. so ini yang saya katakan tadi, maksudnya yang awak akan belajar uh, dekat sini Okey, mengenal batu permata, so kita akan bagi awak beberapa sampel batu permata untuk awak check, untuk awak uh, nilai Okey, so sama ada uh, dalam kategori apa Okay, maksud kategori ni um, sama ada ini adalah um, Apa, temelin ke, jet ke Okay, so awak akan nilai dia ya, duduk dalam kategori apa Dan uh, adakah ia dalam um, apa, original ataupun tidak Okay, so itu awak akan nilai Dan nanti so, awak akan belajar uh, subjek khusus gemologi itu nanti <coughs> Alright, so kita settle about um, um, Apa, about Um, pengenalan untuk jabatan So um, Orang kata tak kenal jugalah Maka tak cinta Okay so sini adalah uh, Senarai kita ada 11 Orang penyarah Okay. kita ada 11 orang pensyarah yang uh, di Jabatan Seni Reka Logam Halus yang akan um, apa mengajar awak sepanjang 2 tahun setengah nanti iaitu saya sendiri Encik Azham selaku pensyarah ataupun dan juga penyelaras program uh, puan Rosita, uh, TS puan Emilia, uh, puan Raja Nurazila, TS uh, puan Nur TS uh, Encik Muhammad Zamani Encik Muhammad Faiz Iskandar, yes, Encik Muhammad Masdi, Encik Muhammad Syafiq Muda, Encik Muhammad Aqim dan juga Encik Muhammad Faiz Jalaluddin. So, you, um, kita ada sebelas orang pencarah nanti. So, jumpalah dia orang, meetlah dia orang, bertegur siapalah dengan dia orang tu nanti. Okay. Dan, okay, kita ada dua orang non-staff akademik iaitu technician. Okay, so kita ada dua technician iaitu Encik Kamarudin dan juga Encik Mama Khairi. So apa-apa hal yang berkaitan dengan bengkel, contoh kalau kata awak ada nak pinjam barang dengan bengkel, tools or whatever, nak minta nak minta logam. So berhubunglah dengan uh, technician iaitu Encik Kamarudin uh, ataupun Encik Khairi. Okay, so jumpa dengan orang. So nama-nama ni Eh, nama pensyarah ni, mohonlah awak ingat. Eh, mohon awak ingat. Okay. Sebab apa dia? Sebab keberkatan. Alright. So, ini adalah jumlah pelajar. So, jumlah pelajar, sorry. Alright. So, kita terus kepada kalendar akademiklah lah. Untuk saya nak terangkan beberapa sedikit mengenai dengan kalender akademik. So, kita ada tiga kuliah. Alright, so kita ada kuliah satu, kuliah dua dan juga kuliah tiga. Okay, so kuliah satu ini akan bermula pada sepuluh hari bulan sepuluh. Okay, ingat eh, sepuluh hari bulan sepuluh kuliah bermula. Okay, so kalau kita tengok kat tepi ni kita ada fasa satu. So apa maksudnya fasa satu? Maksudnya tarikh awak akan masuk kampus. So bermula bila? Bermula 15 hari bulan 10 kuliah bermula 10 hari bulan 10 tapi tarikh masuk kampus adalah 15 hari bulan 10. Ha, kena ingat kat situ. So awak ada gap satu minggu. So apa maksud satu minggu ni? Maksudnya satu minggu ni maksudnya start daripada uh, 10 hari bulan 10 ni so kuliah akan bermula totally secara ODL dahulu. Okay. Tapi bila awak dah masuk ke kampus iaitu 15 hari bulan ni dah masuk ke kampus so uh, kemungkinan Okey, kemungkinan saya kata kemungkinan sebab apa kemungkinan dia bergantung kepada uh, subjek. So ada subjek yang bermula pada fasa satu lagi untuk face to face. Apa maksud face to face? Maksudnya awak perlu datang dan hadir ke um, ke bengkel, eh, ke ke dewan kuliah untuk uh, lecture ataupun untuk syarahan. Okey, Dan awak ada cuti uh, pertengahan semester satu minggu itu bermula pada 20, uh, uh, apa, 21 bulan lah. 21 hari bulan. 21 hingga 27 hari bulan ini adalah cuti semester. Dan kita masuk kepada fasa yang kedua atau kuliah yang kedua iaitu bermula pada 28 hari bulan 11. Okay. So bagi yang tak dapat masuk pada 15 hari bulan 10, fasa satu, so dia boleh masuk pada fasa yang kedua iaitu bermula pada 26 hari bulan. Okey, So mungkin akan ada yang bertanya cuti pertengahan semester ni perlu balik ke tak okay, So kita akan tengok nanti um, apa update yang terbaru dari semasa ke semasa Okay so kuliah tiga pun sama maksudnya um, bermula pada dua hari bulan hingga 29 hari bulan 1 tahun 2020 Eh sorry 2022 itu selama empat minggu lah okay, fasa tiga Okay so ini adalah um, kalendar awak So, tolong ingat kalendar-kalendar ini. So, ini secara kasarnya kalendar mengikut kepada kuliah-kuliahnya. Alright, so kita pergi detail sikit apa yang awak perlu tahu dalam kalendar akademik ini. Yang pertamanya adalah um, proses tambah dan gugur pendaftaran. So, awak kena ingat maksudnya awak perlu mendaftar subjek. Okay, so awak perlu mendaftar subjek. Subjek perlu didaftar bermula seawal 4 hari bulan sehingga 24 hari bulan Oktober 2021. Kem okay. so awak perlu tambah lah maksudnya. Okey, so awak perlu daftarkan subjek. Kalau tak daftar subjek maksudnya awak um, awak tak, tak tak dapat masuk lah maksudnya kelas uh, tersebut. Okey, so perlu daftar subjek. So nak daftar macam mana? So nanti saya akan agihkanlah maksudnya nanti boleh berhubung balik dengan saya ataupun pensyarah-pensyarah yang lain yang awak kenal alright so kita akan bermula kuliah kita pada 10 kan so kalendar ini adalah kalendar khusus untuk um, apa di negeri-negeri lain selain daripada negeri Kelantan, Terengganu, Kedah dan juga Johor Okay, so dia akan start pada 11 bulan tetapi negeri Kelantan, Kedah, Terengganu, Johor akan bermula pada 10 Oktober. Right. So, tarikh yang penting yang lainnya adalah tarikh akhir pembayaran, pembayaran yuran. Okay, itu pada 1 November. So, ini awak kena ingat. Okay, ini tarikh akhir. So, apa efek dia? Kalau, kalau kata awak tak bayar yuran, awak boleh digugur taraf. Apa maksud gugur taraf? Maksudnya awak boleh di, di dismiss lah. Maksudnya dikeluarkan. Okay, so awak kita kata istilah awak dah bukan lagi pelajar UITM. Tetapi kalau kata awak tak dapat bayar juga pada 1 November. Okey. So maklumkan balik pada saya. So kita ada link untuk kita nak buat penangguhan. Okey. So tarikh pada gugur taraf, okey. So, gugur taraf ini kena ingat maksudnya disebabkan oleh awak tak bayar yuran ataupun awak tak mendaftar. Ingat eh. Awak tak bayar yuran ataupun awak tak mendaftar, awak boleh digugur taraf. So, tarikh gugur taraf hanya pada 8 November. Yang kena ingat. So, ada dua possibly kenapa awak boleh gugur taraf. Satu disebabkan oleh awak tak bayar yuran. Dan yang kedua adalah disebabkan oleh awak tak buat pendaftaran kursus. Okay. So, ada dua sebab awak boleh gugur taraf. Alright. Oops. Alright. So, uh, sedikit um berkenaan dengan aktiviti pengkuliahan awak ini adalah secara um kita kata secara apa ya um wajib untuk awak tahulah maksudnya aktiviti ini akan berlaku every semester so tak kiralah awak semester 1 ke semester 2 ke semester 3 ke semester 4 ke semester 5 ke Okay so benda yang sama saja awak akan repeat the process iaitu pada kuliah yang pertama ni kita akan ada awak kena ingat maksudnya bila awak masuk kuliah bila awak masuk kelas Uh, sesuatu subjek itu so dia akan bermula dengan entrance survey, so kalau kata pensyarah tak ingat, awak perlu ingatkan Okay, so kita akan bermula dengan entrance survey, so apa entrance survey ni, maksudnya entrance ni kita nak mengukur pelajar, mengukur pelajar maksudnya tahap pelajar ini uh, by kursus, Okay, so awak akan uh, ada entrance survey dan awak akan ada juga exit survey, so exit survey ni akan berlaku pada kuliah yang ketiga, maksudnya end of semester entrance awak akan ber, awak akan buat pada awal semester. Okey, so uh, exit akan awak akan buat pada end semester. Ada pada penghujung semester tersebut. Alright. So kuliah satu, kuliah dua dan juga kuliah tiga. So selain daripada itu, okay, selain daripada itu, benda pentingnya adalah SUFO, ha, kena ingat eh, SUFO dekat mana nak dapat SUFO um, dekat, dekat mana nak dapat entrance survey dekat mana nak dapatkan SUFO, ini uh, awak boleh access dekat U-Future uh, okay? awak boleh access dekat U-Future, so SUFO satu benda yang penting juga yang boleh uh, membuatkan awak tak dapat access, okay? tak dapat access untuk melihat um, exam awak Okay, result exam awak buat nanti. So, awak perlu tengok kan, eh? tengok pada tarikh ni. So, dia bermula pada 20 Disember hingga 2 Februari. So, ini adalah orang kata tarikh yang awak perlu uh, jawab sufu tersebut. Okay, student feedback online ya, ataupun sufu. Dekat mana tadi saya kata? Dekat you future. Okay, so ini adalah um, aktiviti pengkuliahan awak secara um, apa untuk semester ini lah maksudnya sepanjang semester ini mungkin okay, bermula pada 10 Oktober dan berakhir pada 23 Februari okay, so itu adalah tempoh panjang yang awak akan berada di UITM Chong Kelantan okay. alright so are you protected? Of course lah maksudnya, okey sebab apa dia? Sebab fundamental ini, um, pengajiannya adalah berbengkel, workshop Jadi, apa yang awak perlu, kenapa saya kata are you protected? Of course, okey sebab apa dia? Sebab, um, bila syarat berbengkel, kita mesti safety first, okey kita mesti safety first Okay, so safety first ni kita ada banyak lah. Maksudnya uh, sama ada kita nak pakai glove, okay, He uh, helmet, okay, mask, okay, goog, uh, google, okay, uh, safety boot, okay, earbud. So ini bergantung. Okay, bila kita kata workshop ni dia bergantung kepada uh, tempat workshop tersebut dan juga um, kata apa, um, uh, apa kaedah. Uh, yang dia hasilkan. Okey, so dalam farmatorium selalu uh, kita tidaklah terlalu heavy, tapi mask itu kita wajib pakai. Okey, apron itu kita wajib juga pakai, google itu kita um, boleh pakai. Okay sebab kita ada debu. Okay sebab mask kita ada debu kan. debu ni apa dia? Debu daripada ah um, habuk-habuk uh, uh, daripada proses kita piercing okay, so kita kena pakai so safety boot pun sama kita kena pakai sebab kita ada um, apa orang kata items items tools tools yang um, besar dan juga berat jadi um, safety tu penting lah right Selain so, juga glove, glove ni kenapa kita nak pakai? Okey, sebabnya kita melibatkan beberapa bahan kimia, um, kita juga melibatkan orang um, kata apa um, um perkara ataupun benda-benda yang berkaitan dengan api. Okey, kita ada benda-benda yang berkaitan dengan api sebab itulah saya kata dia penting. So safety dalam bengkel perlu ada safety. Dalam bengkel perlu ada safety. So awak kena alert dengan benda ni. So, ada... Uh, apa kena jagalah maksudnya elan ni kena jaga uh, dengan safety first ini right so ini adalah simbol-simbolnya segi so, biasalah okey so perlu hafal juga sebab kita berada di workshop alright so ini adalah apron mask okey ini ini adalah perkara-perkara uh, uh, items yang awak perlu prepare juga okey sebelum kita masuk ke bengkel kasut itu mesti tak boleh berselipar tak boleh bersandal okey mesti kasut yang bertutup ni at least ni kalau kita tengok dekat sini ni kasut sukan ke apa semua at least okey so nak yang lebih bagus adalah safety boot okey so ini adalah at least ha, kita boleh consider lagi lah alright okey so kita nak masuk, taniah lah maksudnya. Ini adalah sekadar orang kata nak review kepada awak yang uh, pelajar kita ni pernah menyertai Malaysian International Jewellery Fair dan uh, mendapat top 5. Okay, mendapat top 5. Okay, dalam pertandingan um, Jewellery Design Awards. Okay. Iaitu Cik Nur Siti Khatijah. Okay, so ini adalah uh, dia punya nilah okey Okay, majlisnya. Um, Alright. So, selain daripada tu juga. Okay. So, selain daripada tu. Sekejap. Okay. okay. So, selain daripada tu. Um, kita juga, pelajar kita juga mendapat tempat yang ketiga di Wall Scale Jewelry. Okay, Wall Scale ni apa di Wall Scale? So kalau awak mungkin awak pernah dengar atau mungkin awak tak pernah dengar. So Wall Scale ni adalah satu pertandingan yang peringkat international. Okay, di peringkat antarabangsa. Okay, So cuma kita dalam pengkhususannya adalah uh, barangan kemas. Okay, So pertandingan ini melibatkan um, uh, apa national lah maksudnya di peringkat uh, kebangsaan um, semua institusi um, akan menyertai. So siapa-siapalah maksudnya sebab dia open kan open untuk institusi-institusi. So um, pada zaman ini, pada masa ini dia, kita hanya ada dua sahaja iaitu uh, yang yang terlibatnya adalah IKN dan juga UITM. Okay, so institusi-institusi lain yang swasta tu uh, belum lagi. Okay, so kita mendapat tempat yang ketiga. Eh, mendapat tempat yang ketiga dalam pertandingan World Skill Jewelry. Okay, iaitu uh, Bahari. Nah, ini adalah pelajarnya. Okay, ini adalah pelajarnya. So pelajar ni, uh, saya nak cerita sikit pelajar ni awalnya pun sama. Saya rasa sama je mana-mana pelajar pun Um, masuk dengan keadaan orang kata tak tahu apa-apa kan masuk dengan keadaan tak tahu apa-apa dan uh, macam um, tak ada minat okey tapi alhamdulillah uh, pelajar ini pada semester yang ke dan ketiga keempat dia dah start untuk menonjol dia dah start ada minat okey dia dah tahu dah apa kehendaknya okey so apa kemahuannya Alright, so pelajar ini sekarang di, um, apa, dah menjadi tukang dah di Ceras, eh, sorry uh, di Bangi. Okay, di area Bangi. Alright, uh, sekitar gajinya lebih kurang dalam RM4,000. Okay, so kita tengok gambar ini, uh, seronok kan? Alright, so kita rasa tenang, eh, rasa cepat ni nak habis. Okey, nak habis. Yes. So matlamat awak sebenarnya adalah uh, nak menggenggam segulung diploma dan juga ijazah. Betul kan? Right. So kalau awak tengok perjalanan tadi yang saya terangkan daripada awal sampai ke sekarang, banyak liku-likunya. Eh, hey, bukan nak menakutkan awak, tetapi ini adalah the real life yang awak perlu face. Okay, the real life yang awak perlu face benda ni. Alright, so awak tak perlu takut sebenarnya sebab liku-liku ini adalah orang kata experience awak. Okay, yang awak perlu face, yang awak perlu solvekan kan kalau ada masalah, awak perlu carikan solusinya. Bagaimana? Ha, ini adalah real life awak untuk awak nak capai sesuatu. Okay, real life untuk awak nak capai sesuatu. Sebelum awak dapat mengangkat ataupun sebelum awak dapat Uh, apa topi ni, kem okay, so banyak benda yang awak perlu uh, korbankan. Contoh saya kata korbankan masa, kem okay, so kita nak mencapai sesuatu kita perlu ada pengorbanan, kem okay, dari segi masa ke dari segi apa pun sekalipun pengorbanan, okay so awak perlu berkorban untuk awak mencapai sesuatu. Selain daripada itu apa yang perlu buat, okay so awak juga perlu um, istiqomah. Okay. So pelajar-pelajar yang istiqomah selalunya pelajar-pelajar yang akan uh, berjaya. Okay. So awak istiqomah dalam apa yang awak perlu awak buat. Okay. Dan awak um, perlu juga uh, berusaha lah. Maksudnya dia uh, usaha istiqomah dan don't give up. Ha, dia macam tu. Okay. So dia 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 uh, sekali kan. Alright, so awak tak perlu risau lah. Insyaallah maksudnya kita di sini, kami, pensyarah dekat sini uh, mengalu-alukan awak semua dan kita dengan berlapang dadanya memang akan memberi curahan yang terbaik untuk awak. Cumanya dekat sini nanti awak kena adapt. Okay, so awak kena adaptlah. Right, untuk awak dapatkan apa impian awak. So sebelum awak masuk ke sini, sebelum awak melangkah ke sini, sebetulkan so niat awak dahulu. Okay, betulkan niat awak dulu, betulkan nawaitu itu awak dahulu. So, nawaitu itu saya, niat saya datang ke UITM Suang Kelantan ini adalah untuk mendapat ilmu. Yang pertama, untuk mendapatkan ilmu. Tetap dalam hati awak. Tetapkan dalam hati awak. Okay, datang ke sini untuk mendapatkan ilmu. Okay, so insyaAllah. Allah akan lorongkan awak. Allah akan um, tunjukkan jalan yang terbaik untuk awak. Sebabkan apa? Nawaitu kita ni adalah yang uh, dah baik. Kena ingat maksudnya awak belajar ini adalah um, jihad kan? Eh? Ha dia jihad. Dia satu fi sabilillah. Okay, so maksudnya um, kena betul-betul tekatkan dalam hati datang ke UITM Johor Kelantan ini tujuan utamanya adalah untuk mendapatkan ilmu. Walau sesusah mana sekalipun, kena ingat liku-liku, okay, back balik pada liku, -liku apa matlamat kita, ilmu. Ilmu kadang-kadang ia mudah dapat dan kadang-kadang ia susah kita nak dapat. So, sabar. InsyaAllah awak akan dapat nanti. Alright, so saya rasa sampai sini saja um, untuk taklimat pada hari ini. Okey, kali ini so, saya mengalu-alukan um, awak semua pelajar, -pelajar um, baru, mahasiswa mahasiswa baru, mahasiswa mahasiswi baru um, bagi program diploma seni reka logam halus ke UITM Chong Kelantan. So welcome to the UITM Chong Kelantan. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampai ketemu. Saya Muhammad Azman bin Omar, penyelaras program bagi Jabatan Seni Halus ED118 UiTM Kampus Macang. Hari ini saya akan memberi taklimat kepada pelajar baru Jabatan Seni Halus eh. Okay, um Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan syabas tahniah dan selamat datang kepada pelajar-pelajar baru kerana kamu adalah insan insan yang terpilih yang telah berjaya berbanding daripada ribuan calon yang lain yang telah melalui proses temuduga. Okey, jadi besar harapan saya agar kamu menggunakan peluang dan rezeki yang diberi ini dengan sepenuhnya. Okey. Apa yang ingin saya sampaikan pada hari ini antaranya Yang pertama ialah pengenalan iaitu sebersedikit mengenai Jabatan Seni Halus Yang kedua lokasi, pejabat, pensyarah, studio dan penkel akan kamu gunakan nanti Okey staff, staff akademik dan non-akademik Yang keempat pelajar, jumlah pelajar semasa yang ada dalam jabatan Yang kelima pelan pengajian iaitu kursus-kursus dan jam kredit yang akan kamu perlu ambil pada semester dalam lima semester yang aku, kamu untuk dapatkan diploma. Okey, yang keenam ialah kursus yang uh, terdapat dalam Jabatan Seni Halus iaitu kursus khusus lah. Okey. Yang ketujuh alumni yang mana bekas-bekas uh, pelajar Jabatan Seni Halus yang telah berjaya. Okey. Yang pertamanya uh, tentang uh, pengenalan tentang diploma seni halus ini di Kelantan, program diploma seni halus di Institut Teknologi Mara Cawangan Kelantan ini telah dibuka untuk pengambilan pertama pada tahun 2002 dengan jumlah yang pertama tersebut seramai 18 orang dan dikendalikan hanya oleh 4 orang pensyarah sahaja ke okay, setelah setelah 18 tahun beroperasi di UiTM Cawang Kelantan kita telah mempunyai setakat ini 15 orang pensyarah dan enam daripada 15 orang pensyarah tersebut adalah bekas pelajar ataupun alumni Jabatan Seni Halus UiTM Kelantan ah kita amat berbanggalah dan daripada mereka itu ada yang telah menjawat jawatan pensyarah kanan okey selain itu Jabatan Seni Halus Cawang Kelantan juga telah berjaya mengeluarkan Ramai graduan yang berkualiti dan berjaya dalam kerjaya bukan sahaja di dalam negara, malah di seluruh dunia. Okey. Ini lokasi-lokasi dan penempatan Jabatan Seni Halus lah. Okey. Antaranya bawah Dewan Pro, Bengkel Tambahan sebelah Dewan Pro, Blok C dan Dewan TAR. Okey. Kalau kita tengok, ini Dewan Pro. Okey lokasinya adalah di bawah di bawah ni ini adalah entrance dia. Jadi awak perlu masuk bawah ni dan studio di mana di bawah dewan pro ni kita ada empat studio dan satu bengkel arca kayu. Di bawah ini juga terdapat bilik pensyarah dan bilik penolong jurutera. Okey. Seterusnya adalah bengkel tambahan. Bengkel tambahan ini terletak di sebelah dewan pro. Yang mana di sini terletaknya bengkel arca dan bengkel cetakan. Okey. Okey, ini blok C, uh, blok uh, fakulti seni lukis dan seni reka. Uh, di sini terdapat academic lounge yang mana terletaknya pejabat KPP, pejabat PP, dan juga bilik pesyarah di di bangunan ini juga terdapat studio yang awak akan gunakan nanti dan juga makmal komputer. Okey. Seterusnya ini adalah dewan tar. studio drawing untuk pelajar semester satu Jadi awak akan belajar drawing dekat sini. Ah subjek FND 110 sepenuhnya akan berlaku di sini jika ada face to face lah. Okey. Yang mana bangunan ini uh, terletak di sebelah Kolej uh, Tar, okay? Okay ini gambaran daripada uh, Google Google Satelit, eh. uh, lokasi. Okay kalau kita tengok ini Dewan Pro, okay Dewan Pro, dan ini bengkel tambahan. Jadi awak kena turun ikut ni, ikut jalan ni dan di sini Dewan Tar. Ya, kat sini adalah uh, kelas drawing awak nanti. Okey dan sini adalah blok C. Uh, lagi kat sini blok C. Maknanya ada makmal, mungkin uh, kelas uh, apa ni studio untuk uh, lagi satu subjek dan juga bilik-bilik uh, bilik -bilik lah kat sini. Okey. Ini ha okey ini adalah saya penyelaras program AD118 Uh, sedikit tentang saya saya pensyarah kanan di Fakulti Seni Lukis dan Sereka dan uh, saya mendapat pendidikan uh, degree am degree eh uh, honours dan juga master di UiTM. Uh, UiTM di hatiku lah. Okey. Dan uh, saya telah berkhidmat di sini lebih kurang lebih daripada 20 tahun, hampir 21 tahun. Okey. Sudah lama. Uh, dan uh, kalau kita tengok kat bawah tu adalah nombor telefon saya 019-959-5969. Okey. Awak boleh contact saya jika ada apa-apa uh, pertanyaan ataupun masalah tentang uh, jabatan kita lah. Ataupun apa-apa sahaja awak boleh rujuk saya. Boleh whatsapp saya lah. Okey. Okey, ini pensyarah ataupun uh, staf uh, akademik uh, di jabatan seni halus uh, semua pensyarah eh uh, semua pensyarah yang uh, di jabatan uh, seni halus ini mendapat pendidikan awalnya di UiTM sama ada di peringkat diploma dan juga ijazah Cuma pada peringkat master, uh, mereka akan sambung di beberapa universiti sama ada di luar negara ataupun dalam negeri lah. Di dalam negeri, dalam negara. Cik Faiza Ramli, pensyarah kanan. Juga master in art and design di Montfort, uh, lulusan di Montfort University, uh, United Kingdom. Juga, sama juga dengan Cik Haji, Tuan Haji Ahmad Nur Rashidi, pensyarah kanan. Uh, master in art and daripada uh, di Monfort University United Kingdom. Seterusnya Encik Azman Ismail pensyarah Arca eh. juga pensyarah kanan Masters in Art and Design dari Universiti Tasmania University. Okey, pensyarah seterusnya Encik Suhaidi Razi pensyarah kanan Masters in Art and Design daripada UiTM. Encik Sarman Muhammad juga pensyarah kanan Master in Visual Art and Design University Science Malaysia Wan Wan Suliana pensyarah kanan Master in Art and Design UiTM Puan Fatiah Ruslan juga pensyarah kanan Master in Art and Design Institute Teknologi Bandung Indonesia Okey kita ada uh, seorang uh, yang ada doctorate, eh? Uh, Dr. Rusyana Sulaiman juga pensyarah kanan dan beliau mempunyai lulusan PhD Fine Arts Studies daripada UPSI. Yang seterusnya, Pensyarah Muhammad Afizullah Sa'ad, Masters in Visual Art and Design daripada Universiti Sains Malaysia. Kemudian, Puan Siti Safura, Pensyarah Art Masters in Art and Design. Cik Syahrul Hisham, Pensyarah. Uh, lulusan Masters in Fine Art and Technology daripada UITM. Uh, juga dua orang lagi, Encik Arwan, Irwan Osman, juga pensyarah Master in Art and Design, Master in, in Fine Art and Technology daripada UITM. seterusnya Encik Azharuddin Mapon, pensyarah Masters in, in Art and uh, Masters in Fine Art and Technology daripada UITM. Okey, kita ada dua uh, staf non-akademik iaitu penolong jurutera, iaitu Encik Izwadi Muhammad, uh, yang mana beliau mendapat lulusan in Diploma in Mechanical Engineering daripada Politeknik. Sama juga dengan Encik Hamidi. Okey, Encik Izwadi tadi, uh, dia akan jaga uh, studio dan bengkel di bawah Dewan Pro dan seterusnya Encik Hamidi Awang juga dari lulusan daripada Diploma in Mechanical Engineering daripada politeknik ia akan jaga studio uh, bengkel di uh, bengkel tambahan sebelah Dewan Pro. Okey, ini pelan pengajian yang mana subjek-subjek atau khusus yang awak perlu ambil untuk melengkapkan diploma awak. Okey, ini adalah kursus untuk semester satu. Ha, satu hingga tujuh ini adalah subjek atau khusus yang awak perlu ambil pada semester ni. Okey. Iaitu CTU101, ELC, khususnya ELC121, FND110, FND111, FET130, HBU111, UED102. Okay. Kalau kita tengok ini, FND110, FND111 adalah subjek uh, fakulti. CTU, ELC, HBU, EAD, EU, ED ni adalah subjek uh, UITM. Uh, okay. Subjek universiti. Dan FET 130 ini adalah subjek jabatan. Uh, jadi uh, kalau kita tengok kat sini awak ada dua subjek studio. Drawing dan juga... and In Principle ini adalah subjek studio dan FAT 130 ini time based media adalah subjek uh, ataupun khusus komputer. Uh, computer. okay. Hmm. FND 110 dan FND 11 ini uh, 3 jam kredit. 2-2-3 jam, 3 jam kredit. Tapi kat dalam kelas awak perlu berada 7 jam seminggu. 7 jam. Okey, dalam satu hari tujuh jam awak kena duduk dalam studio. Okay, belajar dalam studio. Okay. Di bawah bimbingan pensyarah lah. Okay. Okey, uh. Okay, CTU. Uh, ini, ini adalah subjek uh, semester dua. Uh, kalau kita tengok FET. Selain daripada ni, kalau kita tengok kod FET ni. Ini adalah subjek jabatan. Okay, drawing, painting, pre-making, media, sculpture. ini adalah subjek-subjek jawatan. okay. Jadi awak akan belajar secara spesifik lah. drawing macam mana, painting, pre-making, apa semua ni. Okay, ini subjek semester dua. Okay, yang ni subjek semester tiga. Sama juga, empat subjek. Okay. Kemudian subjek semester empat. Ha. Kemudian yang mana FET ni adalah subjek studio. Yang ni semester 5, semester akhir. Okey, awak perlu ambil 95 jam kredit ha, untuk melengkapkan drawing awak. Untuk melengkapkan diploma. Okey, sorry. Okey, ini adalah Okey, ini adalah uh, um, pengajian awak ok nanti kita akan bincang balik nanti lah. Okey kursus ini kursus-kursus dalam jabatan yang saya sebutkan empat tadilah. 4 a uh, yang core a uh, kursus dalam jabatan yang pertamanya adalah a uh, drawing, painting primerkin. Okey drawing awak akan belajar macam mana nak pegang pensel, macam mana nak tajamkan pensel, macam mana nak buat uh, garisan macam mana nak buat shading dengan betul, pegang pensel dengan betul, tajamkan pensel dengan betul. Okey, uh, kedudukannya yang betul. Okey. Uh, hatching, cross hatching, share apa ni, uh, glazing, okey. Sama juga macam painting awak akan belajar media dan teknik, awak akan belajar ah uh, uh, berusnya macam mana, okey, teknik sapuannya macam mana, glazing ke apa ni uh, Uh, dan macam-macam lagi lah. So, untuk mix color macam mana. Okey. Dalam, dalam painting kita ada oil painting, acrylic. Okey. Okey. Sama juga macam pre-making. Uh, pre-making ini yang mana awak akan belajar uh, disiplin disiplin dalam menghasilkan karya menggunakan cetakan. Uh, jadi awak kena duduk dekat bengkel cetakan. Dan kita ada tools dan juga setengah-setengah tu kita menggunakan mesin. Okey. Uh, Okey, dan uh, premaking ni kita ada tiga teknik, tiga disiplin utama iaitu uh, cetakan timbul, cetakan uh, benam dan juga cetakan data ataupun seat screen. Okey, seterusnya adalah arca. Okey, kita ada tiga bengkel arca yang mana satu di bawah dewan dan dua di bangunan tambahan sebelah dewan. Okey, dalam arca awak akan belajar kata. Uh, kayu start dengan kayu kemudian uh, seterusnya awak akan belajar teknik welding tak apa ni cantumkan balik ke apa macam mana kemudian awak akan belajar acuan uh, okey yang mana dekat acuan tu kita ada uh, bengkel uh, dekat uh, bengkel acuan tu yang mana kita ada satu ken ataupun dengan kata lain oven lah lebih kurangnya yang mana dia boleh uh, mencapai sehingga 700 darjah Celsius. Ha uh, kalau awak masuk dalam tu tutup keluar habuk je. Ha uh, okey. Okey, kemudian time based media. Uh, time based media ini menggunakan sub, uh, subjek uh, menghasilkan design menggunakan komputer. Ha uh, daripada sketches awak, daripada drawing awak kita transfer kepada komputer dan ada dalam bentuk 2D ataupun 3D Okay Okay seterusnya adalah writing Okay setiap kursus tadi sama start dengan drawing uh, Painting, sculpture uh, Kita akan, awak perlu buat uh, writing Jadi ini uh, Untuk Supaya nanti kita akan uh, buat uh, satu dokumentasi nah, Jadi apa yang awak pelajar pada semester ni Awak ada dokumentasi dalam tu uh, Okay Itu dalam writing Dan final year kita ada uh, writing report uh, Satu buku yang awak perlu buat Okay Okay kita di jabatan kita juga Ada dua subjek elektif Iaitu watercolour painting Okay Okay uh, yang mana awak akan belajar media dan teknik-teknik yang ada dalam watercolor painting dan juga oil painting elektif. Uh, ini untuk mengasah balik uh, apa ni teknik-teknik dalam oil painting itu uh, untuk elektif. Okey. Alumni, kita Jabatan uh, Seni Halus telah macam yang saya bagi tahu tadi, uh, alum kita telah berjaya menghasilkan pelajar-pelajar produk-produk dan juga modal insan yang agak memberangsangkan lah. Yang berjaya sama ada di dalam negara ataupun di luar negara. Kita telah pasarkan. Okey, antaranya yang ni Encik Haris Abadi. Bekas pelajar seni halus. Jabatan seni Yang ni beliau bertugas sebagai pensyarah di Universiti Malaysia Kelantan. Okey, beliau aktif dalam menghasilkan karya. Beliau pernah memenangi pertandingan di peringkat international. Yang salah satunya yang saya ingat di Taiwan, dia boleh lawan dengan pelukis-pelukis ter, tersohor international. Okey. Uh, dan kalau kita tengok kat sebelah tu adalah karya beliau yang viral dalam media sosial itu yang dihasilkan semasa PKP eh, karya beliau mengenai eh, uh, mengenai kenang jasa frontliner yang bertugas semasa PKP. Uh, dia gantikan apa ni tugu peringatan negara tu eh, uh, dengan frontliner. Dan uh, beliau sekarang ni tengah sambung uh, pelajar di peringkat uh, PhD. Okey. Seterusnya adalah uh, Hizmat Pandi juga bekas pelajar kita antara pelukis yang menggunakan media cetakan nama yang sedang naik sekarang ni dia banyak memenangi pertandingan di peringkat apa ni kebangsaan dan aktif juga apa ni berpameran bersama pelukis-pelukis senior di peringkat internasional Okey dan karya dia beliau sekarang ni mencecah sehingga rm ringgit sekeping. Itu amat membanggakan kita lah. Okey, produk daripada Uitm Kelantan telah apa ni? Meng, produk Uitm Kelantan yang telah memperkenalkan seni halus Uitm Kelantan ini kepada persada dunia. Okey. Sekerus, seterusnya adalah uh, The Nip Brothers. Ha, ini antara yang kita juga kagumi. Yang mana beliau mereka ini adalah tiga beradik daripada berasal daripada Kuala Kerai Kelantan. Uh, iaitu Nik Shazri yang sulung Nik, Nik Shazri, Nik Shahmi dan Nik, uh, Nik Shazmi dan Nik Shahmi. Okey. Uh, ini masa gambar masa dia orang buat uh, group exhibition bersama tiga beradik ni. The Knit Brothers. Okey. Uh, mereka ini sangat aktif berpameran uh, dan mereka ini menjadikan pelukis sebagai satu kerjaya. Okey. Dan karya-karya mereka ini uh, yang menjadi rebutan art collector lah. Sama ada di dalam negara ataupun di luar negara. Dan ini juga amat membanggakan kita lah. Okey, ini antara contoh-contoh yang saya sempat ambil lah untuk diberi contoh kepada supaya awak uh, memberi semangat untuk awak. Saya rasa boleh lebih jauh, lebih uh, uh, pergi lebih jauh lah. Okey, dan saya rasa itu sahaja daripada saya. Kita jumpa nanti dan jika ada apa-apa pertanyaan boleh hubungi saya nanti dengan nombor tadi 019 959 5969 dan terima kasih. Assalamualaikum.